sa unang pambahan ni Smoo. Okay, dinagagawin. Tubuli lang ang sukan. Ayun. Ang sukan. Nagirasa. Ang sukan. Ayun. Masih nak tambah tahu. Selalu dah masak ni kari kan, tak tahu. Kita masuklah apa yang ada. Sedap ni. Tukkan fish ball dengan fish cake. Pusaka budaya hazanah berharga. Janganlah dipersia. Wahai anak wadah. Kejarlah hajat di jiwa, namun peganglah kata Wira Laksmana, takkan melayu hilang di dunia. Pusaka budaya khazanah berharga, janganlah dipersia. Wahai anak wadah. It's raining. Hari ni nak bawa kucing jalan-jalan. Lepas tu hujan, nasib baik ada raincoat untuk diorang. Kitalah lencun. Basah kuyup. Ada payung pun tak guna.